Korang ada niat tak nak meniru? Ha, tapi ni bukan meniru exam lah. Ini meniru dalam pelaburan. Dan kalau korang pernah ada niat nak melabur tapi korang tak tahu nak melabur macam mana, tak pernah study pun mendalah ni, hari ni aku ada satu solution untuk korang. Dan solution ni memang mudah je lah untuk korang. Jadi, solusi yang aku nak share dekat korang hari ni, korang tak payah pun fikir pening-pening pasal benda ni. Korang just tiru orang yang dah power gila trade forex menggunakan satu platform dagangan yang dipanggil OctaFX Copy Trading. So sekarang ni mesti korang tertanya macam mana nak guna OctaFX Copy Trading ni kan. So aku guide korang daripada basic starting sekali. First sekali korang pergi ke Android Play Store, korang download app OctaFX Copy Trading. Ha, yang logo dia warna hijau tu. Untuk pengguna iOS, jangan bersedih. Korang still boleh guna dekat browser. Bila korang dah settle download, make sure korang register, dan lepas korang register, korang telah pun berjaya digelar sebagai seorang copy trader. Korang boleh teruskan deposit amount yang korang nak masuk ke dalam wallet. Korang boleh transfer guna bank apa-apa je. Ha, korang pakai CMB ke Maybank ke apa-apa, tak kisah. Settle register, settle deposit. Korang pergi dekat app tu, korang boleh nampak tiga line yang dekat atas sebelah kiri tu, korang tekan. Ha, korang tekan, korang pergi dekat copy area. So dekat situ korang akan nampak ada banyak gila master trader yang korang boleh copy. Dan siapa master trader ni? Diorang ni lah yang aku cerita kat korang tadi, yang power gila bab trade forex. Dekat sini aku share satu tip untuk korang. Kalau korang macam tak tahu nak pilih master trader yang mana kan, korang just pilih master trader yang paling banyak copies. Kenapa kena pilih yang paling banyak copies ni? Sebab yang paling banyak copies ni dah consider ramai gila orang trust kat dia yang selalu bagi untung. Yang bestnya OctaFX Copy Trading ni, dia ada percentage of investment to protect. Apa benda tu? Lebih kurang macam insurans lah. Contoh tadi dekat wallet, korang depositkan RM200. Lepas tu korang dah pilih dah master trader yang korang nak copy trade dia, korang laburkan RM100 sahaja. Lepas tu bila korang dah set korang punya insurans ataupun percentage of investment to protect tu, korang katalah set 50%, paling penuh. And 50% daripada 100 tu adalah RM50. Jadi bila korang punya master trader dah trade, katalah time tu market tak cantik, kita akan loss hari ni kan. So bila kita loss tu, kita tak loss RM100 yang korang dah labur tadi. Kita loss RM50 saja, RM50 saja, sebab korang dah letak insurance nak protect 50% daripada jumlah yang korang labur. Untuk copy trade ni, korang jangan risau. Korang tak terikat pun dengan masa, kata nak kena apa sampai seminggu ke ataupun ikut master trader, tak. Korang boleh je stop copy trade bila-bila yang korang nak. So tunggu apa lagi? Kata kalau korang memang dah berminat nak try OctaFX Copy Trading ni dan korang nak dapatkan 50% extra deposit, tekan link dekat ruangan description kat bawah. Jadi guys, inilah masanya untuk korang meniru kan. Takkan nak meniru time exam? Yang tu tak legal. Tiru copy trading master trader ni, ha, yang ni legal.